Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak cuba tukar bateri iPhone 6 saya ni sendiri dengan bateri yang saya order daripada Shopee ni. Tak tahulah jadi ke tak. Jadi masalah bateri iPhone 6 saya ni 15 minit je. Lepas 15 minit terus out. Okey, mari kita try. Semua alatan untuk buka tu, untuk buka bateri tu dia bagi. Bateri yang ni stiker untuk lekat di belakang bateri ni, untuk tak nak bagi gear. Mula sekali kita buka ni. Dia ada dua skru kat bawah ni. Sekali saya dah dapat tukar saya punya bateri iPhone 6 dan tak adalah payah sangat. Yang mana nak cuba tu boleh try cuba buat sendiri. Okey, selamat mencuba. Kalau enjoy dengan video ni, jangan lupa untuk like dan jangan lupa juga untuk subscribe channel kami.